keburukan untuk korang yang selalu buat servis mileage RM10,000 kat motor korang tu. Sebenarnya ada risiko tau, tapi korang ramai tak tahu. Yang pertama, bila korang tukar spark plug on time, korang takkan dapat rasa pengalaman tengah bawa tiba-tiba mati motor kong, mati tak boleh hidup dekat tengah highway, tengah panas. Itu pengalaman manis, Mat. Seronok tu, aku apa kali kena plug kong. Tengah bawa tiba-tiba pagi mati. Lepas tu kena pagi motor susah hidup. Bila lagi nak dapat rasa feel macam tu? Pergi bengkel, pergi tukar bateri lah, pergi tukar apa lagi? Call plug lah. Pergi tukar apa? Meter yang benda tak ada kaitan, membazir duit. Bila lagi nak sedekah kat bengkel? Yang kedua, bila korang tukar air filter, motor korang, bila lagi korang dapat condition motor korang tiba-tiba minyak parak, tiba-tiba motor susah hidup, motor hujung tiba sebu, kadang-kadang motor langsung tak boleh hidup sebab dah terlampau lama tak tukar air filter. Bila lagi korang nak rasa pengalaman yang best macam ni? Pergi kedai tukar plug bagai apa semua sekali air filter. Yang ketiga, bila korang buat servis flush coolant, tukar coolant baru, rugilah bila korang buat. Sebab apa? First, korang takkan dapat rasai pengalaman motor coolant kurang, engine overheat, lepas tu jam. Makan modal, best. Tengah bawa-bawa tiba naik lampu temperature, tiba motor mati tengah jalan, overheat, dok calar, hit barai. Yang keempat, bila korang tukar fuel filter. Fuel filter ni korang tak payah tukar sebab modal dia kecil je, RM5. Kadang-kadang siap pasang RM45 je, dah siap. Tak payah tukar, membazir. Biar je korang pakai, biar motor korang semput-semput, baru best. Bila lagi nak rasa macam bawa kuda. Lepas tu bila motor semput modal RM5, biar jadi sampai modal RM300. Kena tukar fuel pump, lupa rosak sebab fuel filter korang sumbat. Baru best. Korang ada, at least korang ada modal nak cerita ke anak cucu korang nanti tau. Atuk pernah kena macam ni, korang gila lagi. Kan rugi tu. Kenapa aku tak bagi korang buat semua benda? Sebab apa? Sebab bila korang tukar plug, korang takkan dapat rasa pengalaman macam first. Bila korang tukar air filter, rugilah korang tak rasa pengalaman yang kedua. Bila korang tukar coolant, coolant ni paling best oh. Itu pengalaman paling manis, paling mahal siapa pernah kena. Bila lagi korang nak bersedekah dekat bengkel? Yang keempat, bila korang tukar fuel filter. Bila lagi korang naik kuda, motor semput-semput, ini time yang dia lah. Korang takkan dapat rasa pengalaman macam ni kalau korang buat dia tukar 4-4 untuk servis mileage 10K ni. Rugi. So, trademark kita, rempit otak tak kosong. Thank you guys.